lupa like, subscribe, and share, and subscribe. Terima kasih banyak-banyak. <tik> Wal-ardi zatil sadaq. Dan juga... Bum, demi bumi yang memiliki rekahan-rekahan. Kalau kita tengok, di samping langit memulangkan air sebagai hujan daripada apa yang disejat, langit juga memulangkan udara yang dibawa daripada bumi dan kemudian dihantar semula kepada kita. Kalaulah langit tidak menjadi filter untuk kita, maka kita akan hirup sebulat-bulatnya asap kereta, asap lori, asap kereta api, lokomotif, asap kilang-kilang dan matilah kita kan <laughs> kalau saya macam saya duduk kat nilai tiga ni dikelilingi kilang-kilang matilah aku wah kan tapi Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan langit itu untuk menyerap kekotoran-kotoran ini dan kemudiannya menghantar semula dalam bentuk yang sihat untuk kita hirup betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita Allah tidak menzalimi para hamba-Nya dengan menciptakan kemudian membiarkan baik dari sudut fizikal dari sudut kehidupan sehinggalah dari sudut petunjuk pedoman untuk mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala yang Allah janjikan kepada para hamba-Nya. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Maha kasih sayangnya Tuhan kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala hanya perlu menyebutkan was sama'idatir raja' wal ardizatis sada. Itu sahaja dah cukup membuktikan betapa Allah Subhanahu Wa Taala mencintai dan menyayangi kita. Allah tidak mengkhianati kita. Walaupun kita semakin hari, semakin menikmati apa yang Allah sediakan, semakin bertambah pula dosa kita. Semakin bertambah keingkaran dan kemungkaran kita. Semakin banyak belanja kita ke arah maksiat. Semakin banyak perlakuan dan tindakan kita itu ke arah melupakan dan menjauhkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Namun Allah Subhanahu wa taala tidaklah melebihkan disebabkan Ustaz Don adalah seorang ustaz yang warak, maka Ustaz Don Saifullah dapat udara yang bersih sedangkan Farid yang kerjanya asyik buat kemungkaran ingkar kepada Tuhan, dia akan mendapat sumber udara yang kotor. Tidak. Allah Subhanahu wa taala Maha kasih sayang. Alhamdulillah binimatihi tatimmus salihat. Sebab tu tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk membacakan sekurang-kurangnya 17 kali ayat alhamdulillahi rabbil ar-rahman ar-rahim sehingga lah akhir. Yang mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan subhanallah tamlaul mizan subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina samawati wal ard. Perkataan pujian kepada Allah dengan subhanallah itu memenuhi timbangan dan perkataan subhanallah walhamdulillah memenuhi langit dan bumi kerana keagungan Allah pujian bagi Allah itu adalah sesuatu yang terlalu besar sebenarnya untuk dibandingkan dengan perkataan kita hanya menyebut alhamdulillah sedangkan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita itu tidak terhingga tidak terkira itulah yang kita sebutkan yang nabi ajarkan la nuhsi sanaan kama athnaita ala nafsik kami tidaklah mampu untuk menghitung puji-pujian yang patut kami sebutkan kerana terlalu besar pemberian Allah kurniaan Allah fadilat Allah Subhanahu wa taala kepada setiap hamba-Nya setiap hamba-Nya tidak ada yang mampu untuk menandingi kasih sayang Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wal ardi dzatis sada' dan bumi yang mempunyai rekahan apabila langit menerima sejatan daripada bumi kemudian menurunkan air hujan maka daripada bumi itu yang menerima hujan itu adanya rekahan yang mana daripada rekahan itu air boleh masuk ke dalam bumi dan kemudian diproses menjadi tanah-tanah yang subur menjadi sungai-sungai dialirkan ke laut bercampur dengan laut maka itulah dia ardizatis sada Tidaklah bumi ini rata serata-ratanya sehingga tak ada lubang-lubang, sehingga tak boleh nak masuk. Tidaklah Allah lahirkan kita di atas simen yang mana kita tak tahu mana nak cari, di mana nak cambahkan pokok. Ha, kan Kalau kita macam saya nak duduk rumah sewa kan, Duduk rumah sewa, semen semua. Tak ada tanah, tak ada apa. Terpaksalah pergi beli sepasu tanah untuk bercucuk tanah madele hijau-hijau kat dalam rumah. Begitulah kan kalau duduk rumah flat ke duduk rumah kondo kan. So, tuan-tuan dan puan-puan, Allah subhanahuwataala sediakan bumi ini untuk dimanfaatkan. Dia punya surface, permukaannya, dalamannya, tanah yang Allah subhanahuwataala rekahkan bahkan menjadi kebaikan kepada penghuni sekitarnya manusia sekitarnya. Kan ada satu doa bila hujan disunnahkan untuk kita berdoa. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, timpakanlah hujan itu di sekeliling kami, di sekitar kami. Bukannya hujan yang lebat itu menimpa kami. Ini bagi hujan yang terlalu lebat. Allahumma alal akami wa, wa dhurab. Ya Allah, turunkanlah hujan ini di atas kawasan tanah-tanah tinggi di kawasan Zurab, di kawasan lereng-lereng bukit. Wa butunil audiyah wa manabitis syajar. Dan juga diturunkanlah di kawasan lembah-lembah dan tanah-tanah subur di tempat tumbuhnya pohon-pohonan. Ini doa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan ketika mana kita kawasan kita ditimpa dengan hujan yang lebat. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, turunkanlah hujan ini di sekitar kami, bukan di atas kami. Wa Allahumma alal akami wa zurab. Ya Allah, turunkanlah di kawasan hujan ini, di kawasan bukit-bukit dan juga lereng-lerengnya. Wa butunil audiyah dan juga di kawasan lembah-lembah, wadi-wadi. Supaya dapat ditampung air-air hujan ini. Wa mana syajar dan tempatnya tumbuh pohon-pohonan. Maksudnya di kawasan hutan-hutan. Maka ini juga adalah satu doa yang kita boleh bacakan mana nak kita pada musim hujan ni dan juga menunjukkan bahawa pentingnya hujan-hujan ini di kawasan di kawasan yang memerlukan di kawasan-kawasan tumbuhnya pohon-pohon di kawasan gunung ganang di kawasan bukit-bukit yang inilah di kawasan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebagai zatis sada tempat direkahkan bumi ini untuk air masuk ke dalam tanahnya dimanfaatkan oleh orang-orang sekeliling. Baik. wa